Cyberview Sdn Bhd yang bertanggungjawab dalam pembangunan Cyberjaya komited menjadikan bandar pintar itu sebagai hub teknologi dinamik kepada pelabur asing dan membantu mereka lebih berdaya saing. Pengarah urusannya Najib Ibrahim berkata melalui pelan induk Cyberjaya, ia menyasarkan Cyberjaya sebagai kawasan tumpuan penyelidikan, pembangunan dan pengkomersialan holistik menjelang 2045. Sasaran pelan induk Cyberjaya ini adalah merupakan matlamat kita untuk penghasilan lebih daripada ringgit Malaysia 250 bilion GDP, 87,000 peluang-peluang pekerjaan di samping 1,200 syarikat-syarikat yang bakal melabur di Cyberjaya menjelang tahun 2045. Tambah Najib, pelan itu juga berjaya membawa masuk syarikat teknologi terkemuka, antaranya Modality Systems dan Capco dari United Kingdom, Hematogenics dari Amerika Syarikat, China Mobile International dari China, Kiva Malaysia Sendirian Berhad dari Jepun termasuk Aerodyne dari Malaysia. Cyberjaya turut berada dalam posisi terbaik untuk membolehkan pelabur mengukuhkan pelaburan di Malaysia selain bertindak sebagai model kemajuan telekomunikasi 5G. Di Cyberjaya, kita telah mempunyai 5G Open Lab. Setakat ini telah ada 25 use cases atau test cases yang kita jalankan di bawah 5G Open Lab kita ni dengan kerjasama pemain industri dan juga syarikat telekomunikasi DG. Antara lain, sebab itulah sebabnya Cyberjaya telah dipilih oleh Digital National Berhad sebagai salah satu lokasi untuk cubaan ataupun pilot test 5G sistem. Ujarnya lagi, Cyberjaya turut menjadi lokasi tepat bagi pelaburan apabila menyediakan infrastruktur, pusat bakat insentif, sokongan dan kawal selia yang menyeluruh.